Kita nak pergi dinner. I love you. Kamu macam cantik, baby. Saya. Monster. Monster takut. Dua biji ni, RM60. I don't want. Strawberry yuzu. Wasabi is strong. Who do you like? Yes, it is. California Maki ni tempat semua tempat lah. Air memang kau di California Maki. So, let's try. Bismillah. Terima kasih, guys. Terima kasih. Ice cream yang California Maki yang murah ni kot. Jadi kita dah biasa makan California Maki ada apa? Telur ikan kat luar tu. So, dia pakai isi krep memang krep. So, dia macam ada bogey. Kalau kan sebelum ni kita makan yang murah ni kan, dia pakai imitate krep. Tak biasa dia ni.